الجبري هذا الجبال عين الجبال تقاربت ساوت إقامتها الضعيف أي صحيح تفضل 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 يعني Hadirin hadirat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Majlis kita diteruskan dengan tausiah yang kedua yang akan disampaikan oleh Tuan Guru Ustaz Zulkifli bin Muhammad Suhaimi Mudir Ma'ad Asyatiri dan beliau juga merupakan ahli jawatan kuasa fatwa negeri Kedah Waktu dan tempat kami persilakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah والصلاه والسلام على سيدنا رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه اما بعد رب اشرح لي صدري لي امري واحلل من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق الختم لما سبق الناصر الحق بالحق الهادي الى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه ومقدار العظيم أما بعد. بارات وانتون غورو علم علماء بارات صالحين بارات دعوة بجوان إسلام بنيان بون لجاسيد لنرسي رسول صلى الله عليه وسلم بارات وانتون علمو وانتون وانتون مسلمين مسلمين رحمكم الله أحييكم بالتحية tahiyatin tayyibatin min indillah Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas perkumpulan kita pada petang ini dan kita berada di dalam sebuah tempat yang mana tempat bukan sebarang tempat hanya dengan duduk tanpa berzikir duduk dengan tidur tanpa solat tapi hanya perlukan niat maka dengan niat yang baik kita akan diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa ta'ala seperti mana yang diberitahu oleh Al-Habib Ali Habib Abdul Rahman bin Ali Al-Haddad, tadi saya ini bersama dengan beliau hanya sebagai tuan rumah bagi ucapan alu-aluan yang mana masih banyak penceramah yang akan menyampaikan tasiyah pada malam ini memandangkan Haul ini diadakan di Kedah dan inilah pertama kalinya saya dapat diberikan kesempatan dan pilihan oleh Allah untuk bersama dalam majlis yang luar biasa ini. Muslimin muslimat rahimakumullah dalam kesempatan yang amat terbatas. Kesimpulan yang cukup ringkas. Hadirnya kita di sini sebagai pilihan daripada Allah Subhanahu wa taala tidak lain dan tidak bukan mengharapkan memohon kepada Allah semoga talian hayat kita di akhirat nanti akan dapat bersama dengan pemilik haul ini memohon syafaat daripada Allah Subhanahu wa taala dengan berkat dan daulat beliau hinggalah kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam muslimin muslimat rahimakumullah secara ringkas tajuk yang diberikan telah dikupas oleh Habib Umar Rahman tadi saya nak sambung sikit saja. Tajuk ni kalau tok tok guru nahu dalam ilmu sastra Arab tajuk besar hingga dia dikatakan sebagai amil nawasikh min af'alil qulub. Kuat tak kuat dia ni kalau dia masuk di atas mubtada, dia masuk atas khabar, dia lanyak kedua-dua habis rosak dan dia buat lain. Itulah yang dimaksudkan dengan kekuatan hati maka sebab itu hati ini tidak ada satu agama atas muka bumi boleh bercakap melainkan hanya agama kita sahaja yang nabi sallallahu alaihi wasallam nyatakan dalam hadis sahih yang hadis dimuatkan dalam semua kitab-kitab hadis nabi menyatakan innamal a'malu binniyat wa innamal likulli mar'in ma nawwa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulih. Wa man kana hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atan yunkihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayh Nabi menyatakan apa benda yang kita buat tempat telikan daripada Allah Subhanahu wa taala adalah niat sebagai tapak pelancar foundation amalan yang nak kita lakukan maka Nabi beritahu siapa-siapa yang berhijrah dia berhijrah semata-mata kerana Allah maka itulah hijrah yang dia akan dapat kalau dia berhijrah untuk dia berniaga, itulah hijrah yang dia akan dapat. Kalau dia berhijrah kerana nak kahwin, itulah hijrah yang dia akan dapat. Maka hati inilah persoalan penting dalam memberikan kekuatan kepada manusia. Maka ulama menyambung lisan baginda Rasulullah SAW dan ulama ini mestilah menjadi arkitek bagi ummah. Ulama ini mesti menjadi engineer bagi ummah. Ulama ini mesti menjadi lawyer bagi ummah. Ulama ini mesti menjadi tabib, doktor kepada umat ini. Maka seorang arkitek mesti dia desainkan bangunan yang hebat. Ulama mesti mendesainkan, membentukkan umat ini menjadi umat yang hebat. Maka arkitek juga boleh mengesan di mana kecacatan desainer tersebut supaya dia dapat baiki menjadi kehebatan yang amar luar biasa. Begitu juga ulama mesti menjadi engineer untuk membangunkan masjid yang sebegitu hebat ini. Engineer mesti kira setelah didesain oleh arkitek bentuknya begini pile yang nak digunakan itu adalah RC pile ataupun the spoon pile kekuatan strength dia pula besi yang dia dipakai Y berapa? Y 30 ke? Y 40 ke? Bila dia nak buat pile cap, berapa Greek semen yang dipakai? G40 ke? G30 ke? Sebab dia nak tanggung kekuatan yang luar biasa. Begitu juga ulama mesti menjadi lawyer untuk mempertahankan dengan hujah-hujah yang kuat apa je kemuskilan yang berlaku kepada umat ini. Dan ulama adalah perawat doktor untuk merawat apa jua penderitaan yang dialami oleh umat ini maka ilmu ulama lah yang nak melahirkan insan-insan tadi ketika mana arkitek melakarkan lukisan yang cacat engineer tidak lagi menjadi khasiat lawyer tidak lagi menjadi hebat doktor tidak lagi menjadi kuat maka umat ini akan menderita khana di mana tempatnya nak dibaiki itu tidak dapat diketahui maka sebab itu cuplikan yang teramat ringkas yang ingin saya nyatakan dan insya-Allah seperti mana yang dikatakan hati tadi saya datang ke sini juga dengan nak merawat hati saya sendiri maka sebab itulah برسول حتى النية امام ابن رسلان الدمشق يوم قال وسائر الاعمال لا تخلص الا مع النية حيث تخلص فصحح النية قبل العمل وائت بها مقرونة بالاول وان تدم حتى بلغت اخرة خذ ثوابا كاملا في الاخرة والنية والقول ثم العمل بغير سنة لا تقبل empat lima enam yang anak-anak kita menghafaz di pondok-pondok, di pesantren-pesantren, di pusat-pusat pengajian menceritakan dasar utama itu adalah pembetulan dan pentasihan niat hati kita. Maka sebab itu untuk apa kita ini berjuang? Tepuk dada tanyalah hati yang berada di dalamnya. Maka justru itu Imam Ibn Ruslan menyatakan Semua amalan yang kita buat Tidak akan mendapat ketelusan sampai ke hadratillah melainkan apabila niat kita itu diperbetulkan maka perbetulkanlah niat itu semoga amalan kita diterima oleh Allah kita nak niat nak beramal pun mesti mengikut syariat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau kita boleh mengekalkan niat kita yang baik maka amalan kita juga baik contoh kita sangat perlukan pahala macam mana di dunia ini kita sangat perlukan wang ringgit kerana wang ringgit ada nilai begitu juga pahala ada nilai. Selagi niat kita hebat pahala kita akan banyak. Kita masuk duduk dalam masjid semua kita berniat i'tikaf. Ya, ada seorang sahabat dia mari dia bangun di akhirat, "Ya Allah, kenapa pahala teman saya lebih banyak daripada saya?" Kami mai satu khita, kami duduk satu masjid, kami dengar penceramah yang sama, rupa-rupanya malaikat beritahu, kamu niat masuk masjid saja aku beriktikaf, nawaitu sunnatul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi taala. Tetapi kawan kamunya dia ubah sikit. Dia berniat, dia berniat nazartul i'tikafa fi hadzal masjid ma dumtu fihi lillahi ta'ala nawaitul itikaf al-manzur sahaja aku bernazar untuk beriktikaf di dalam masjid ini selama aku berada di dalamnya kerana Allah maka aku beriktikaf nazar nazar itu adalah wajib maka pahala wajib dibayar melebihi daripada pahala sunat maka itulah keuntungan yang diajarkan oleh alim ulama maka sebab itu ada satu kisah ada satu kisah di penghujung tazkirah saya ini lebih kepada nak cakap biasa ni nak tumpang barakah para habaib para alim ulama. Ada seorang tuk guru. Ada seorang tuk guru dia bercakap-cakap orang Indonesia kata ngobrol dengan anak dia. Tiba-tiba pintunya diketuk. Maka dia beritahu ke anak dia. Ya bunayya ya iftah bab. Wahai anakku tolong buka pintu ada orang nak masuk. Maka berjalanlah si anak membuka pintu. Masuklah tetamu itu. Bercakaplah dengan ayah dia. Akhirnya tetamu itu pun keluar. Bila keluar, maka tanyalah si ayah. Ya bunia, ma niyatuka inda mal fatah talbab. Wahai anakku, apakah niat kamu ketika mana kamu membuka pintu? Kata si anak, imkisalan li amri'ya walidi. Saya hanya menanggung perintah ayah. Jika pintu disuruh buka tidak mungkin saya nak buka tingkap. Kata oleh si ayah, ya bunayya, "Law kuntu fatan zal kalbab, sa uratib khutwatan ba'da khutwatin hatta wasaltu ila zal Kalau sekiranya akulah yang membuka pintu itu tadi, pasti aku akan menyusun niatku selangkah demi selangkah sehingga aku sampai ke pintu tersebut. Aku buka pintu semata-mata nak sambut tetamu, semata-mata kerana Allah, semata-mata nak bersalaman, semata-mata nak menjawab salam, semata-mata nak bersilaturahim, semata-mata nak tunaikan hajat sahabat. Lagi banyak kita niat, lagi banyak kita dapat. Itulah yang dikatakan niat. Maka niat yang baik adalah husnul zan. zannu bil mu'minin khaira. Maka seorang ulama di akhir apa yang nak sampaikan ini, ulama yang hebat adalah ulama yang boleh tiga apa penyakit umat pada hari ini penyakit umat pada hari ini adalah kita lemah dalam sudut memiliki akidah yang sebenar yang kuat yang kedua apabila akidah kita tidak kuat kita akan dicoba dengan persoalan kita tidak mampu nak membangunkan sebuah negara yang kuat iaitu kita tidak mampu memiliki kekuatan ekonomi yang kuat Contoh Semua tuk-tuk guru Semua alim ulama Baca Al-Quran Tafsir Al-Quran Satu ayat yang Nabi pesan Melalui Al-Quran kepada kita Wahai umatku Ini Allah suruh Aku tukang sampai saja Wa ta'awwanu alal biru wa taqwa Wa la ta'awwanu alal ismi wal arwan Kamu kenapa tak tolong benda baik Benda tak elok jangan buat Di antaranya Tolong saudara kita yang berniaga bantu su ekonomi kita sedap kita tak sedap masa saya sudah habis saya nak minta 2 minit ya habis boleh 2 minit ya? sekiranya 10 juta umat Islam 10 juta umat Islam membelanjakan satu bulan 500 ringgit sahaja Maka kita telah membelanjakan lima bilion ringgit satu bulan. Dan kekuatan ini kita berikan kepada bukan saudara-saudara kita. Orang yang ambil duit kita, dia makan dia tak boleh baca bismillah. Dia berak pun dia tak cebok. Maka duit itu digunakan untuk menekan dan menindah kita. Kalau satu bulan lima bilion dia pun ambil. Kita tak berasa nak simpati pada ibu-ibu yang jual beli tepi jalan. Kita nak beli barang, kita masuk mall yang hebat. Karena dalam mall itu ada hawa dingin. Kita beli barang, kita nak renovasi rumah, kita tak fikir. Kita nak isi minyak, kita tak fikir. Maknanya, kita ambil RM500 sudah. Kita bantu insan-insan yang tidak boleh mengucap. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah maknanya akidah kita tersangat lemah. Sebab 500 ringgit paling kurang sebulan 5 bilion setahun 60 bilion kita bantu mereka. Bayangkan kita hanya ada seorang Tantri Syed Mukhtar Bukhari yang bangunkan masjid ini. Apa kata kalau kita ada insan yang sebegini 10, 100 orang? Insya Allah tuk-tuk guru kita tak sibuk lagi lah nak ke sana ke sini. Dia mengajak, terkoyok muka surat kita. Gaji dia 80 ribu sebulan. Dia tak pergi mana-mana. Maknanya, ulama mesti peka. Apa yang mesti dia buat untuk bangunkan umat ini. Maka sebab itu dia adalah engineer kepada umat. Dia adalah arkitek kepada umat. Dia adalah lawyer kepada umat. Maka sebab itu hujah ulama sangat diperlukan untuk mempertahankan umat ini. Maka kalau semua Tok Guru bercakap soal ini, saya rasa insya Allah kita akan bingkih bangun kembali atas kalimah yang dibawa oleh baginda Rasul. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Dan di akhir sekali, biasanya dalam haul akan disebut kekeramatan para awliya. Dan tidak sunyi juga al imam al-haddad rahmatullahi alaih. Orang yang memiliki karamah yang amat luar biasa. Kata Imam Ibrahim Al-Laqani, "Wa asbitanna li awliya karamah faman nafaha buzan kalamah. maka sebab itu insyaallah kita akan dengar daripada habib kita seterusnya saya rasa sekat itulah sebagai tuan rumah yang kongsi dengan Habib Abdul Rahman sebagai muqaddimah kepada tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala aku qulu hadza wa sallallahu alaihi wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh Pihak majlis merakamkan ucapan terima kasih pada Tuan Guru Ustaz Zulkifli bin Muhammad Suhaimi atas tausiah daripada beliau sebentar tadi. Kita akan mendengarkan sedikit qasidah yang akan dilantunkan oleh Al Habib Muhammad Muhdar Al Habshi. Falyatafaddalu jazahumullahu khaira. Ana mashghulun bilailah عن جميع الكون جملة فإذا ما قيل من ذا قل هو الصاب الموالى أنا مشغول ثاني جملة فإذا ما قيل من ذا قل هو صاب الموالا أخذته الراح حتى لم تباقي فيه فضله راح انسان راح قدسان ليست الراح المضله نسمت قربها هبت من ربوع العامرية أطربت روحي وسري حين أهدت للتحية وسرت في الكون منها نفحات عنبرية فاروي عني من حديثي إن تكون يا سعد أهلا إنه سر شريف ليس للأغيار يذكر إنه معنى لطيف عن جميع الناس يستر غير عن عبد تقي صوفي صافي محرر ذي شريعه وحقيقه جمع الفرع واصلا العلوم الدنيا أين أصحاب المعاني والنفوس العلوية أين أرباب المثال والعلوم الدنيا اين اصحاب المعاني والنفوس العلويه انا ادعو من دعاني هكذا حكم القضية في خصوصٍ لا عموم علةً من بعد أهلا حديرين حديرين كسهيرين برحمة الله سبحانه وتعالى. Majlis kita akan berehat sejenak untuk persiapan Untuk kita menunaikan solat maghrib Kemudian kita akan bersambung selepas solat maghrib dengan bacaan Roti Bul Hadda Kemudian kita akan sambung dengan majlis sambutan haul kita Kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan suratil Subhanallah. -as. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh